Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Hari ini saya mau berkongsi dengan kamu semua macam mana mau buat live worksheet. Okey. Mula-mula kita pergi dekat Google Chrome, kita cari live worksheet bawah ni. Okey, ambil yang atas ni, liveworksheet.com. Okey. Bila keluar page ni, pergi dekat atas ni. Teacher Access. Bagi yang sudah ada account, boleh terus sign in. Yang belum, pergi dekat bawah ni, register. Okey, kemudian masukkan maklumat-maklumat yang diperlukan. Ini. Okey, password tu dia ada bagi. That username is ready in use. Please choose a different one. Okey, dah pernah register. Okey, kita guna nama lain. Cikgu Annie lah. Cikgu Annie. Okey, password. Username must contain only letters, number and underscore. Please avoid special character and okey. Okey, password dia ada sediakan ni ataupun kita boleh masukkan pilihan kita sendiri. Okey, repeat password yang sama tadi di atas. Okey, email, masukkan email. Okey, country. Malaysia, kita cari Malaysia. Where are you, Malaysia? Okey, Malaysia. Okey, kemudian yang additional ni tak perlulah, ni tak perlu isi. Namanya juga additional kan? Okey, klik dekat sini. I'm not a robot. I'm not a robot. Okey, kemudian kita klik sini. Kalau rajin nak baca terms dia, klik dekat sini, kemudian pergi dekat register. Okey. Thanks for your registration. Maksudnya orang sudah terimalah kita punya pendaftaran tu. Kemudian kita pergi dekat email kita untuk aktifkan. Okey, saya pergi dekat email saya dulu. Okey, dia ada bagi link, tinggal kita klik link dekat email kita tu untuk aktifkan. Okey. Di email ni dia bagi tahu your account has been active. Now you can log in with your username and password. Okey. Jadi dah aktif. Kita pergi semula dekat Teacher Access ni. Klik. Okey, kemudian kita enter. Ini nama yang daftar tadi tu dengan password. Okey, kemudian enter. Bila dah enter tadi, dia akan keluar yang ni, Cikgu Annie, nama tu. Dia tidak keluar sudah Teacher Access tadi kan. Ini maksudnya account untuk live worksheet kita sudah aktif. Okey. Sekarang macam mana kita nak buat lembaran kerja tu? Okey, apa yang perlu kita buat? Kita pergi dekat atas ni. Atas ni. Pergi dekat ni, Make Interactive Worksheet. Okay, dia ada tutorial, video tutorial, Get Started. Kita pergi dekat Get Started. Baik, untuk membina worksheet ni, kita bukan buat di dalam live worksheet ni. Kita bukan buat di dalam page live worksheet ni. Kita kena buat siap-siap dekat kita punya Word ataupun kita punya PowerPoint. Macam saya buat dekat PowerPoint dan
Bila dah siap, format untuk masukkan lembaran kerja tu dalam live worksheet ni mesti dalam bentuk PDF, PDF, JPG atau PNG, dan size limit dia 5 MB. Kalau selain dari format ni dia tak terima. Jadi kamu kena save dalam bentuk inilah PDF, JPG atau PNG ni, PDF atau gambar lah. Okay, kita pergi dekat choose file. Okay, cari dekat file yang korang simpan, korang punya lembaran kerja yang dah siap buat. Macam saya ni, saya dah buat dekat PDF, kata kerja aktif. Okay, kemudian upload. Baik, dia akan keluar nih. Ini adalah lembaran kerja yang telah saya bina menggunakan PowerPoint dan saya save dalam bentuk format PDF. Okey, di sini cuba tengok dekat atas ni, dia ada menu edit, preview, save, discard, update background document. Di sini kita boleh guna nih. Kalau nak edit, boleh edit dari sini. Oke, kemudian contohlah yang ni. Tonton video pengajaran di bawah sebelum jawab soalan. Oke, saya nak masukkan link video. Kita buat satu shape, kita drag guna mouse ataupun pergi dekat laptop. Tarik je. Lepas tu kita type YouTube, titik bertindih. Kemudian kita pergi dekat kita punya YouTube. Contohlah kita nak masukkan video yang ni, yang berkaitan dengan lembaran kerja kita tadi. Kita just pergi atas, klik dekat link tu, Ctrl C untuk copy. Kemudian kita pergi dekat live worksheet kita tadi, kita pastekan di situ. Okey dah. Kemudian kita pergi selepas tu kita pergi dekat atas ni, kat menu atas ni, preview. Kita nak tengok macam mana pelajar kita akan nampak live worksheet ni. Okey. Ini video yang kita ambil tadi daripada YouTube. Okey, kemudian kita pergi lagi dekat edit. Okey, saya akan tunjukkan cara macam mana untuk menjawab soalan yang di bawah ni ya. Langkah pertama sama seperti masa kita mau buat mau masukkan link video tadi. Ini pun sama, kita pergi dekat mouse, kita drag. Okey, kita drag. Ini untuk latihan drag and drop. Ini cara dia, format dia. Lepas kita buat shape, kita type drag, titik bertindih. Kemudian kita tengok menjahit ni untuk jawapan nombor berapa? Nombor 5. Intan menjahit baju. Jadi kita letak situ drag 5. Kemudian kita pergi dekat soalan kelima. Kita buat satu shape. Kita tarik. Kemudian kita type di sini drop. Format dia drop titik bertindih 5. Yang tadi itu dekat jawapan di atas tadi drag. Yang ni drop. Sebab ini latihan untuk drag and drop. Okey, kemudian langkah seterusnya sama juga, kita pergi dekat jawapan menangkap ni, kita buat satu shape dan kita type di sini drag titik bertindih.
Oke, menangkap ini untuk jawaban nomor 2. Nelayan menangkap ikan. Jadi di sini drag to, number 2 ke nomor 2. Kemudian kita pergi dekat soalan. Oke, kita drag shape dulu. Kemudian kita type format dia drop. Jangan tersilap, jangan di sini drag juga, kena di sini drop. Nomor 2. Oke, kemudian yang ini pula menggoreng. Kita buat shape, kita type drag, titik bertindih. Menggoreng ini jawaban untuk nomor 3. Jadi drag 3. Kita pergi soalan ketiga, kita buat shape, kemudian kita drop, kita type drop 3. Oke, seterusnya untuk menyiram, drag untuk soalan 1. Kemudian di sini kita buat shape dan drop 1. Oke, yang terakhir membasuh, drop. Adalah membasuh adalah jawaban untuk nomor 4. Jadi drop 4. Kita pergi soalan keempat. Di sini drop, titik bertindih 4. Oke, selesai. Oke, kemudian kita pergi dekat preview. Oke, turun bawah. Nah, tengok. Oke, contoh kita tarik satu. Ibu pokok bunga. Ibu menyiram. Nah, dia akan drop di situ. Nelayan menangkap. Oke, dia drop di situ. Lepas itu kakak menggoreng. Oke. Kemudian soalan keempat membasuh. Kemudian menjahit, membasuh. Membasuh ini kenapa dia tak boleh? Oke, kita pergi dekat back dulu. Nah, kita pergi dekat edit. Kita tengok dulu tadi yang membasuh tu kenapa tak boleh tarik. Oh, oke, tengok. Dekat soalan keempat dia drop 4. Dekat atas tadi tu saya buat drop 4 juga. Sepatutnya drag. Di sini silapnya, drag 4. Oke, kita balik pergi preview. Oke, contohlah saya tarik saja dulu. Kita mau tengok macam mana markah yang diperolehi. Oke, kita letak dulu. Kita uji lari dia dulu. Oke. Oke, kemudian selesai drag and drop. Oke, murid akan pergi dekat button finish. Oke, untuk mengetahui markah mereka. Oke, di sini 2/10. Maksudnya setiap soalan tu dia 2 markah lah. Ini sebenarnya markah bukan kita yang tentukan, sistem yang tentukan. Jadi kalau begini 2/10 maksudnya hanya satu soalan yang betul menggoreng, yang lain salah. Oke, kemudian kita pergi lagi dekat edit. Oke, kita tengok lagi, cek semua.
Okey, nampaknya semua dah okey. Baik, bila dah puas hati, kita pergi save. Di mana nak save? Kita pergi button di atas tadi ni. Kita pergi dekat save. Yang ni, save. Baik, di sini kita dibagi dua pilihan, sama ada yes, I want to share my worksheet with other teachers, ataupun no, I want to keep it private. Okey, bila kita ambil yang ni, yes, I want to share my worksheet ni, semua orang boleh tengok apabila mereka klik dekat sini, interactive worksheet. Tapi kalau kita pilih no, I want to keep it private, maksudnya kita saja yang boleh tengok. Contohlah misalnya kita buat lembaran kerja tu, kita screenshot daripada lembaran kerja orang lain ataupun daripada buku aktiviti. Jadi kita tak nak ada copyright, jadi kita boleh ambil yang ni lah, simpan di sini. Jadi hanya kita yang boleh guna untuk kita punya student lah, maksudnya orang lain tidak boleh tengok. Jadi macam yang tadi tu, saya simpan di sini, pilihan untuk yang ni, untuk share kepada orang lain. Okey, klik. Okey, bila dah klik tu, dia akan bagi form. Form untuk kita letakkan tajuk. Tadi tajuk dia kata kerja aktif transitif. Okay, language. Okay, language Malay. School subject. Tengok dekat sini English. Bahasa Melayu. Okay, ada situ. Level tahap 1. Saya letak tahap 2. Konten tata bahasa. Okay, kemudian ada contents, tidak payah. From 999 terus 11. Okay. Kemudian do you want to share the document as PDF too? Yes. Kalau abanding is okay. Kita klik save. Kena letak description juga. Okay. Kata kerja aktif transitif. Okay, save. Okay. Bila berjaya save, dia akan bagi kita link. Di sini ada link worksheet kita tu. Kita boleh copy yang ni dan kita share di grup WhatsApp kelas ataupun Telegram ataupun di Google Classroom. Ataupun kita boleh pergi dekat sini, open worksheet. Okey. Di sini pun ada, dia bagi link, kita boleh copy. Jadi yang ni lah kita punya lembaran kerja tadi. Baik, kita test ya, kita copy. Kemudian pergi dekat, contohlah kita share dekat grup WhatsApp kelas. Okay, kemudian murid akan klik dekat link yang kita bagi dekat grup WhatsApp kelas tu. Dia terus pergi dekat page live worksheet. Jadi murid-murid kita boleh terus menjawab di sini. Okay, jom kita try jawab. Okay, ibu menyiram pokok bunga, nelayan menangkap ikan, kakak menggoreng ayam, ayah membasuh
kereta. Oke, kemudian video dekat atas nih murid-murid pun boleh playkan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Cikgu Eni. Hari ini Cikgu Eni akan ajar murid-murid ni macam pola. Ini pandai. Kemudian kedua, alima. Kemudian bila selesai murid jawab, murid akan klik dekat button finish. Kemudian murid boleh cek answer ataupun email answer kepada teacher. Biasanya inilah check my answer. Kemudian markah dekat atas ni. Wah, 10/10. Jadi murid-murid akan screenshot lembaran yang telah murid jawab ni, dan gambar ni akan dikirim di grup WhatsApp sebagai pelaporan PDPR cikgu-cikgu. Oke, itu sahaja perkongsian saya bagaimana membina live worksheet, dan ini adalah bentuk ini adalah format soalan drag and drop lah. Kalau yang matching lain juga dia punya format. InsyaAllah saya akan tunjukkan format yang lain pula. Okey, sekian sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi. Bye.